السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، هو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati semuanya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al-Isra ayat ke-36. Yang dihormati, dikasihi pengurusi dan seluruh dan kuasa pengurusan Masjid Taqwa Taman Tun Dr. Ismail, yang dihormati, yang dikasihi Ashabul Fadilah, tuan-tuan imam dan imam yang bertugas pada hari ini, yang dihormati, dikasihi seluruh yang hadir, kehadiran para jamaah Jumaat pada tanggal 1 Zulhijjah bersamaan 1 Julai 2022. Pertama-tama alhamdulillah, di saat yang penuh barakah ini kita dapat berhimpun dan berkumpul bersama-sama, yang pastinya suatu perhimpunan yang penuh keberkatan dan kemuliaan, perhimpunan yang dilingkungi oleh ilmu, dihiasi oleh iman, dan perhimpunan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari Jumaat adalah merupakan hari yang penuh keberkatan dan kemuliaan. Dan bukan kecil maknanya perhimpunan sebegini kita langsungkan saban minggu. Yang pertama, ia satu rezeki, satu nikmat yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Saban minggu Jumaat kita masih hidup di atas bumi Allah yang terbentang ini, satu nikmat, satu rezeki. Yang kedua, ia merupakan satu peluang keemasan kepada kita. Kita peluang untuk kita menambahkan ilmu, peluang kita untuk menambahkan pahala dan amalan
peluang kita untuk kita mengambil ruang-ruang yang ada pada hari Jumaat. Ilmu dan amal kita bertambah, pahala bertambah. Dan peluang yang keemasan hari Jumaat ialah peluang mohon keampunan, istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka alhamdulillah pada saat ketika ini kita berada dalam ruang-ruang yang sebutkan tadi. Dan ruang itulah yang kita sedang meraihnya. Daripada semalam pun jam maghrib hinggalah sesaat asar, bahkan maghrib malam nanti sebelumnya, peluang-peluang itu adalah peluang keemasan kepada kita. Ilmu bertambah, iman bertambah, pahala juga bertambah, keampunan kita dapat kita raih insya-Allah. Tuan-tuan sedang hadirin Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, satu di antara perkara yang saya telah muqaddimahkan sekejap tadi dari surah Al-Isra 36, satu peringatan yang besar daripada Allah kepada kita, iaitu ayat yang berbunyi inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Al-Isra 36, di mana Allah sebut kepada kita bahawa setiap pendengaran, penglihatan dan hati kita semuanya akan diminta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala nanti. Hakikatnya itulah dalam sebuah kehidupan beragama, Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan kita rezeki secara percuma, tetapi diberi rezeki dalam konteks untuk kita diuji. Tetapi ujian Allah bukanlah suatu tekanan, suatu bebanan, tetapi hakikatnya kata para ulama termasuk Al-Imam Asy-Syaukani, sebelum Allah Subhanahu wa taala menghukum kita di atas apapun kesalahan dan kesilapan kita, sebenarnya lebih utama ialah apa yang kita ada ini nikmat buat kita semua. Semua nikmat buat kita hakikatnya. Belum al-hukum kita. Satulah kalau kita renung balik tentang hidup ini, nikmat lebih besar daripada bencana dan ujian. Betul dalam agama Allah sebut suatu bebanan kita akan pikul daripada masyarakat, penglihatan, pendengaran, hati Allah akan tanya. Tapi hakikatnya semua nikmat Allah begini suatu nikmat kepada rezeki kepada kita. Rezeki kepada kita. Baik penglihatan, pendengaran, baik namanya hati nurani kita, semua nikmat. Satulah yang menjadi utama kepada kita sekarang ialah bagaimana kita nak menggunakan nikmat itu dengan sebaik-baiknya. Dengan sebaik-baiknya. Itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam satu ayat yang lain. Belum pun Allah sebut tentang persoalan bebanan dan seumpama, Allah sebut tentang suatu benda yang lain sebelum itu. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Antaranya firman Allah dalam surah Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu nak menghitung nikmat Allah, kamu tak mampu hitung, kata Allah Azza wa Jalla. Kenapa? Kata para ulama tafsir, kerana nikmat Allah beri ini sesuatu yang memberi kita banyak kelebihan yang tersirat. Apa yang tersurat? Contoh kita ambil, belum pun Allah Subhanahu wa taala bersoal jawab tentang soal kita punya kekuatan. Contoh tangan kita lah cara mudahnya, di samping nikmat yang besar yang lain, kita ambil contoh tangan. Tangan kita ini dari sudut hukumnya satu nikmat yang besar sekali. Apa tidaknya, inilah tangan yang kita akan basuhi dengan air wuduk sepanjang waktu. Contoh, ini contoh yang simple dan kita renung. Satu nikmat.
tangan kita ini akan kita basuh dengan wuduk. Dan bila kita berwuduk, tangan kita Allah berkati, Allah rahmati, kerana tangan ini dihiasi wuduk. Nak solat kita berwuduk, nak baca Quran berwuduk, bahkan tak solat pun kita berwuduk. Contohnya jaga wuduk. Maka sesaat kita basuh tangan ini, tangan tak jamah apa lagi pun, belum jamah Quran, belum kata, tapi dengan wuduk saja tangan kita sudah menjadi saksi kepada kita. Apa saksinya? Kebaikan. Tangan itu mulia sebab dibasuh dengan air wuduk. Apalagi kita angkat takbir, tangan itulah yang pegang Quran, tangan itulah yang memegang mushaf, belik ayat demi ayat. Bertambah-tambah kelebihan tangan kita ini sendiri. Apalagi tangan yang sama, bukan takat takbir diangkat, tangan yang samalah yang mengambil wang ke dalam, mengambil daripada sakunya ke dalam tabung diberikannya. Tangan inilah yang ambil wang pada saku walaupun 10 sen ke dalam tabung yang ada di hadapannya, untuk anak yatim, untuk tabung masjid, tabung orang-orang dalam kepayahan. Contohnya tangan yang sama. Dan tangan ini pahalanya sentiasa berada bersama kita malam, siang, pagi, petang. Itu contoh yang simple. Dan inilah di antara suatu rezeki, satu nikmat yang bukan kepala, yang bukan kecil kepada kita, selagi mana kita guna nikmat itu dengan sebaik-baiknya. Tidak al-hukum kita dengan nikmat tangan tadi, kecualilah tangan yang sama tak guna pakai untuk ilmu kebaikan, diguna untuk kejahatan dan keburukan. Maka mana peluang dalam hidup tuan-tuan yang lebih terbuka? Kata Al-Imam Asy-Syaukani, ruang untuk buat benda yang baik lebih terbuka dengan tangan yang kita ada ini. Sama ada sembunyi ataupun terang-terang, kita buat macam-macam dengan tangan ini. Sedekah, derma, takbir diangkat, pegang mushaf, buat kebaikan, tulis kebenaran, macam-macam. Itu sebagai contoh. Maka ini menunjuk kepada kita bagaimana indahnya sebuah kehidupan beragama yang memang satu nikmat kepada kita semua. Bukan saja tangan, termasuklah kaki kita. Kita melangkah, kita gunakan kaki, kita basuh dengan air wuduk kaki kita. Kaki itulah yang tegak diri dalam solat, dalam qiyamnya, dalam tahajudnya, sembahyang duhanya, sembahyang sunat-sunat yang tertentu, qabliyah, ba'diyah. Itulah kaki yang tegak dalam solat subuh zuhurnya. Itulah kaki melangkah tempat ibadat. Itulah kaki melangkah ke masjid. Itulah kaki melangkah tempat kerja, mencari rezeki halal, rezeki yang diberkati Allah. Bayangkan, tiap saat kaki melangkah itu dalam nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tegaknya kita qiyam, kita bertahajud, tegak dalam solat kita qiyam berapa lama, saat kaki melangkah dan tegak itu penuh dengan nikmat dan penuh kemuliaan. Allah tidak mengecewakan kita. Itulah ketika mana Nabi SAW mendengar telapak kaki Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu berjalan dalam syurga. Telapak kaki Bilal, Nabi dengar atas wahyu Allah bahawa sedang berjalan dalam syurga. Dan Nabi tanya Bilal pada pagi esoknya, "Ya Bilal, wahai Bilal, apa rahsia kamu hingga aku dengar yang telapak kaki kamu berjalan dalam syurga?" Berjalan dalam syurga. Bilal radhiyallahu anhu dalam keadaan yang agak tertekan untuk jawab. Bilal tak jawab direct. Bilal agak malu untuk jawab tentang Nabi tanya, tapi dia jawab, "Ya Rasulullah," dia kata, bila aku berwuduk, aku tak akan tinggal solat sunat selepas wuduk. Yalah, mungkin sembahyang duha, mungkin sembahyang qabliyah, bagi yang penting lepas wuduk, basuh kaki, selesai semua, aku tegak berdiri dalam solat. Tegak dalam solat dengan kaki yang masih basah itu, aku tegak dalam solat. Tegak dalam solat, kaki tegak dalam keadaan qiyam kepada Allah Azza wa Jalla. Tiap-tiap kali berwuduk, kaki melangkah tempat sujud ke tempat ibadat dan tegak dalam solat. Mungkin solat sunat duha, mungkin sembahyang wajib seumpamanya. Kata Nabi, "Zaka ya Bilal, itulah kehebatan kamu."
Nikmat rezeki kamu Allah beri dengan kaki kamu, tegak dalam solat setelah engkau berwuduk, itulah sebab kamu ke syurga. Dan telapak kaki kamu sudah ke syurga. Dah ke syurga. Aku dengar bagaimana tapak kaki kamu dalam syurga, wahai Bilal. Tuan-tuan sekalian, saya sebut ini satu peringatan buat saya juga. Sebab dalam hidup ini, alhamdulillah, dalam banyak keadaan, bila kita mampu menjaga seluruh kehidupan dekat atas nikmat Allah yang Allah beri, itulah satu rezeki yang paling besar. Kita tidak nak, kita tidak mahu bila sampai saat ketikanya nanti, anggota badan kita akan hentam kita semula. Anggota badan kita hentam kita, balon kita semula dengan ungkapan-ungkapan yang menyakitkan kita, menyusahkan kita. Itu kita tak nak berlaku di padang mahsyar nanti. Akhirnya ketika itu semuanya berhujah buruk atas kita. Kaki bercakap benda yang tidak baik, tangan bercakap benda yang tidak elok tentang kita. Sebab itu hujah. Itu hujah. Tangan cakap tentang keburukan kita. Apa tangan telah buat, apa kita telah buat. Ketika itu kita tak redha, ia akan berlaku. Betul sebut dalam surah Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kita baca surah Yasin saban malam Jumaat, hari Jumaat macam hari ini pun, di samping baca surah Al-Kahfi, baca surah Yasin, kita bertemu ayat 63, 65, lebih kurang begitulah. Dalam surah Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahim, pada hari akhirat nanti kami akan kunci serapat-rapat mulut daripada bercakap. Ini kenyataan Allah Subhanahu wa taala. Mulut yang pernah berbicara panjang, tak pernah nak berhenti mulut bercakap masa hidup di bumi, asyik bercakap tak menentu. Di hari akhir Allah kata apa? Nakhtim, kami kunci, kami tutup serapat-rapatnya mulut daripada berbicara. Yang bercakap, wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Yang bercakap anggota badan kita, dengan tangan, kaki, dengan mata, telinga, semua anggota badan bercakap, bersuara, menyatakan kepada Allah apa yang dilakukan selama hidup dahulu. Kaki bercakap, tangan berbicara. Ini semua tuan-tuan akan berlaku dan pasti berlaku. Dan ini sesuatu yang akan memberi kita saat yang paling kritikal sebenarnya. Sebab itulah kita tak nak, kita tak mahu, kita tak redha tangan kita pernah miliki 65 tahun masa hidup. Tangan kita pernah miliki 70 tahun kita hidup. Contohnya lah, kaki yang kita pernah miliki pada kita lahir sampai kita mati 65 tahun, 100 tahun sekalipun. Kalau 100 tahun lah hidupnya. Selama kita hidup puluhan tahun, tangan yang sama pernah kita makan dengan tangan itulah, kita buat kerja macam, tiba-tiba di hari akhirat berhujah buruk dengan kita. Lawan tokeh bahasa mudahnya. Tiba-tiba hujah buruk dengan kita, mendakwa kita, keburukan kita dengan tangan kita yang sama. Redha ke tidak kita tuan-tuan? Kita tak redha. Bagaimana anggota badan kita yang kita miliki puluhan tahun masa hidup tiba-tiba bercakap buruk tentang kita. Tangan cakap pernah pukul orang, pernah tipu orang, pernah macam-macam zalim orang. Contohnya, kita redha. Kita nak sesaat itulah yang membantu kita adalah tangan anggota badan kita, kaki tolong kita. Wahai Tuhan, hamba masa hidup dahulu, kaki inilah bersaksikan dia orang yang melangkah tempat-tempat yang baik, tempat yang mulia, tempat engkau redha. Kaki berhujah kebaikan. Kita punya telinga akan bercakap, wahai Tuhan, berdasar telinga yang Tuhan yang miliki oleh Tuanku ini, telinga inilah yang mendengar kebaikan. Tak pernah dengar benda yang buruk, benda bersifat cacian, makian, hamunan, dia tak dengar. Dia tolak semua, dia dengar benda baik-baik. Contohnya. Jadi semua tuan-tuan persoalan besar dalam agama. Dan ia bukan persoalan kecil sebenarnya. Sebab itulah Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah mengarang dalam kitab Ihya Ulumuddin bab khusus tentang isu telinga, isu hati, isu tangan, dikarang bab khusus.
Bahkan kalau kita nak tengok dalam kitab yang agak terdekat dengan dekat kita lah, jauh sangat Imam Ghazali. Kalau kita pandang, kita baca dalam kitab yang dituliskan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili, kitab yang agak Melayu laga, kitab Melayu kita juga, Penawar Bagi Hati, kitab yang boleh kita miliki secara mudah. Bahasa Melayu ditulis, dalam bahasa Melayu pun ditulis, dekat dengan masyarakat kita Melayu. Dibincangkan satu-satu oleh Syekh Al-Mandili dalam kitab Penawar Bagi Hati tentang tangan, kaki, mata, telinga dan seumpamanya. Kenapa dibincang begitu rupa Imam Ghazali tersebut? Kata para ulama, kerana persaksian di padang mahsyar nanti amat berat untuk kita hadapi. Kenapa? Kerana pada masa itu kita akan dihakimi oleh tubuh badan kita sendiri. Kita akan dihakimi oleh tubuh badan sendiri. Kita akan dihakimi oleh tubuh badan sendiri, bukan orang lain. Badan kita akan hakimi kita di depan Allah Subhanahu wa taala. Saat mulut tak bersuara lagi, tetapi anggota badan bercakap hakimi kita. Tak kritikal dah tuan-tuan. Kata Imam Al-Ghazali, amat dahsyat situasi itu yang menakutkan semua orang, tak kira lah baik ataupun buruk, jahat atau baik. Jadilah yang kita kena ingatkan sentiasa. Sebab apa tuan-tuan? Sebab peringatan macam inilah yang mendorong kita untuk ke mana akhirnya? Mendorong kita kepada mana? Kepada untuk kita mencari jalan-jalan keimanan, jalan ketakwaan, selama kita masih ada nikmat dalam hidup beragama ini. Suatulah dalam hal inilah Allah sebut kepada kita satu ayat yang lain dalam surah Ar-Ra'd 43. Dalam surah Ar-Ra'd 43 Allah kata kepada kita, qul kafa billahi syahida, katakan Muhammad, cukuplah Allah jadi saksi kepada semua anggota badan kamu. Allah bersaksi betapa di padang mahsyar nanti tangan tak akan berdusta. Allah bersaksi betapa kaki tak akan berdusta berbohong. Allah bersaksi betapa anggota badan yang kamu ada tak akan bohong. Tak akan berbohong. Kaki tak akan berdusta berbohong. Dia akan cakap benar. Suatulah kata Allah Azza wa Jalla, qul kafa billahi syahida, Ar-Ra'd 43. Katakan Muhammad, Allah bersaksi betapa semua anggota badan manusia tidak berbohong di depan Allah Subhanahu wa taala. Itulah peringatan daripada Allah kepada kita. Dunia tuan-tuan, kita boleh bersaksi bahawa kita boleh berdusta dengan lidah. Kita bohong dengan lidah kita. Tak ada siapa yang tahu kadang-kadang. Tapi ingat, persaksian di padang mahsyar, walaupun lidah, walaupun kaki tak pernah bercakap, bila bercakap dia tak erti berbohong. Bila tangan bercakap dia pada mahsyar, tangan tak erti berbohong. Tangan tak erti berdusta sama sekali. Itulah mahkamah Allah Subhanahu wa taala. Demikian. Bukan saja dalam surah An-Nur, dalam surah dalam Yasin Allah sebut tentang hal itu. Allah sebut juga dalam surah yang lain, dalam surah An-Nur 24. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Pada hari akhirat nanti lidah memang tak bercakap dah. Maka ketika tangan kaki mereka bersaksi di atas apa yang mereka dulu buat, mereka lakukan semasa mereka masih hidup di atas bumi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sedang hadirin jemaah dirahmati Allah sekalian. Isu yang saya bawa dalam tajuk kuliah Zuhur Jumaat pada hari ini ialah isu persaksian kita dengan anggota badan kita. Sebab saya nakkan dengan nikmat. Setelah kita alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa sesaat bila kita guna pakai nikmat Allah secara maksimum melalui ilmu dan amal kita yang salah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan beroleh ketenangan yang abadi alam sana. Kita akan mengalami kepayahan penderitaan. Yang kita ada ialah ketenangan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan dalam suasana di padang mahsyar nanti.
Oleh itulah makanya saya nak tekankan dalam kesempatan berbaki sekitar 10 minit kurang atau lebih 10 dan 10 minit bagi sekarang ni, daripada sekarang ni, beberapa perkara yang penting. Ini peringatan bersama untuk saya ambil kesempatan melakukannya dan kita melakukan bersama. Baik. Dalam situasi nikmat Allah yang banyak ini, antara perkara yang saya nak kaitkan juga sedikit berkaitan kita dengan rezeki hari demi hari Allah beri kepada kita. Kenapa saya kaitkan? Sebab seorang tokoh besar dari kalangan ulama tasawuf yang terkemuka, dalam catatan beliau, dalam kitab beliau, iaitu Al-Syekh Abul Qasim Al-Junaid, dalam kitabnya, seorang tokoh besar dalam tasawuf, Abul Qasim Al-Junaid, dia kata apa? Dia kata suatu nikmat yang paling besar bila mana kita gunakan nikmat Allah beri dalam kesempatan masa-masa yang Allah beri ruang kepada kita. Contohnya sekarang alhamdulillah hari ini kita masuk kepada 1 Zulhijjah. Kita dah masuk 1 Zulhijjah pada hari ini. 1 Zulhijjah hinggalah 10 Zulhijjah adalah suatu nikmat rezeki yang besar, yang begitu berharga dan istimewa, yang begitu penuh dengan nikmat dan segala-gala kemuliaan. Apa rahsianya? Allah sebut dalam surah Al-Fajr. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wal fajri wa layalin ashrin. Demi waktu fajar dan 10 hari pertama malam 10 Zulhijjah. Itu hari pertama hingga 10 Zulhijjah, malam dan siangnya. Allah sebut dengan jelas. Bahkan ada ulama yang berpandangan bahawa sebenarnya nikmat 10 malam akhir Ramadan dengan 10 hari pertama bulan Zulhijjah ini lebih besar lagi. 10 hari pertama Zulhijjah ini pandangan ulama. Bukanlah besar dengan maksud diperkecilkan 10 malam akhir Ramadan, tidak, tetapi kelebihannya. Sebab itulah kita dalam kesempatan ini kita kena ambil nikmat tersebut. Nikmat menggunakan semua rezeki Allah beri dengan tangan, kaki, telinga, mata, hati untuk kita jadikan 10 hari 10 pertama Zulhijjah sebagai peluang keemasan. Kenapa? Saya ringkaskan. Tuan-tuan sekalian, 10 hari pertama Zulhijjah ini bulan ibadat. Bulan ibadat. Bahkan Nabi SAW bersabda kepada kita bagaimana 10 yang pertama Ramadan ini merupakan hari-hari yang Nabi sebut ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhil ayyami. Hadis itu panjang, saya ringkas. Allah paling suka bila ada kalau hambanya mengambil kesempatan untuk beribadat 10 hari pertama Zulhijjah. Tuan-tuan, ibadat apa? Ibadat dalam konteks hubungan Tuhan. Kita guna nikmat apa? Nikmat tangan, kaki, dengan nikmat segala nikmat Tuhan beri. Waktu 10 hari pertama ini kita diminta supaya apa? Ringkas saja, kita banyakkan taubat, banyakkan istighfar, banyakkan infak, banyakkan sumbang menyumbang, banyakkan kita punya zikrullah, banyakkan munajat dan doa rintihan, kita banyakkan qiyam dan tahajud, kita banyakkan mendekatkan orang-orang kelaparan, membantu orang-orang dalam kepayahan, hubungkan ar-rahim yang putus. Itu semua di antara amalan yang dituntut 10 hari pertama. Dan kemuncak daripada ibadatnya ialah dengan sembelih binatang ternakan, iaitu korban binatang ternakan pada ke-10, 11, 12, 13 Zulhijjah. Tuan-tuan puan semua, untuk kita melaksanakan ibadat tadi, makna kita guna apa? Guna nikmat mata, guna nikmat telinga, nikmat hati, nikmat mulut, nikmat kaki, semuanya ke arah untuk sempurna tadi. Kita banyakkan ibadat seperti berzikir, lidah kita pakai. Kita guna nikmat 10 malam pertama atau hari pertama Zulhijjah dengan kita beristighfar, banyak gunakan lidah, istighfar malam siang.
Kita dalam kesempatan 10 hari pertama Zulhijjah, nikmat apa kita nak buat? Nikmat berinfak, gunakan tangan. Sikit-sikit sombang, sikit-sikit sombang, sikit beri dan beri. Nikmat tangan. Kita nak gunakan nikmat dalam 10 hari 10 pertama Zulhijjah ini. Nikmat apa? Nikmat ke masjid. Kita gunakan kaki, melangkah malam siang, datang awal ke masjid berjemaah, tak tinggal jemaah, masuk ruang masuk masjid, keluar masjid, masuk masjid, keluar masjid. Contohnya, tidakkah itu kita nikmat Allah secara maksimum untuk mendapat nikmat 10 hari pertama Zulhijjah ini? Tuan-tuan, ini peluang keemasan yang Allah beri kepada kita. Dan ini suatu nikmat rezeki yang paling besar. Kita dalam keadaan ada peluang. Sebab ada orang kata, ini pandangan yang disebutkan ramai orang lah. Ada orang kata, kami tak sempat ke Mekah dalam bulan ini, kami tak dapat peluang ke Mekah, kami taklah sampai ke Mekah dapat ibadat Mekah, tak buat haji. Tuan-tuan sidang hadirin dirahmati Allah sekalian, orang dapat ke Mekah satu nikmat, dapat beribadah di Makkahul Mukarramah, dapat ibadah depan Kaabah, dapat tawaf Kaabah, beribadah Masjidil Haram, dan sampai satu hari wukuf di Arafah. Itu nikmat bagi mereka. Allah beri ruang cukup besar bagi mereka di atas nama tetamu Tuhan. Kita tetap ada ruang yang sama. Sesaat mereka dapat rahmat Allah, kita dapat rahmat Allah. Mereka dapat keampunan Allah, kita dapat keampunan. Apa cara kita? Kita yang tak ke Mekah 10 hari ini, kita guna semaksimalnya untuk buat ibadat sebaik-baik ibadat, malam, siang, pagi, petang. 10 hari ini Zulhijjah, hari pertama sekarang sampai ke 10 Zulhijjah, penuhkan dengan kebaikan-kebaikan. Penyesalan kita angkat, istighfar kita ucap, taubat kita lafazkan, kebaikan kita buatkan, amal sedekah kita lakukan, qiyam tahajud kita bangun, malam siang kita buat ibadat tanpa cuai. Maknanya walaupun kita tak ke Mekah sekalipun, tak wukuf di Arafah sekalipun, peluang kita Allah buka. Allah buka peluang untuk dapat pintu rahmatnya, keampunan, keselamatan, keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Ini satu peluang. Betul, tidak membezakan kita, walaupun berbeza. Tanah Mekah tak sama tanah di Malaysia. Bumi Arafah tak sama dengan tanah di Taman Tun. Bumi Madinah tak sama dengan tanah kita di Shah Alam. Tetap ada di sana perbezaan ketara. Tetapi dari sudut ibadat kita, di mana berada kita, Allah tak beri kita keutamaan, kerahmatan kepada kita. Yang penting itu dia. Maka tuan-tuan, marilah sama-sama kita gunakan nikmat Allah beri ini dengan semaksimalnya daripada anggota badan kita ada ini, untuk terjemahkan dengan ibadat yang konsisten, baik dengan ibadat yang sunat, ibadat wajib, semuanya. Mudah-mudahan satu saat ketika nanti bila sampai masa depan Allah Subhanahu wa taala, kita akan beroleh kejayaan, keselamatan, bukan kesusahan dan kepayahan, bukan saksaan tetapi keamanan, bukan kemurkaan tetapi kemuliaan, bukan kemarahan tetapi keredaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu di antara apa yang saya nak sebut dalam kesempatan pada hari ini. Maka mudah-mudahan Allah sentiasa berikan kita ruang kehidupan yang sentiasa menyelesaikan kita, membahagiakan kita, bukan ruang hidup yang menyusahkan kita. Maka marilah sama-sama kita ambil kesempatan untuk jadikan semua anggota badan kita ini saksi besar yang memungkinkan kita beroleh kejayaan, bukan kegagalan, beroleh syurga, bukan neraka. Allah amin di padang mahsyar nanti. Mudah-mudahan semua ini saksi besar kepada kita, baik tangan, kaki, semuanya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hiasilah semuanya dengan kebaikan dan kebaikan. Mudah-mudahan kita beruntung di depan Allah nanti, beroleh kejayaan, kemenangan, bukan kemusnahan dan kegagalan. Allahumma amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridha'aka wal jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mohon kami kepadamu ridha-Mu dan syurga-Mu. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah. Hiasilah kami dengan keafiatan, kesehatan dan keselamatan. Allahumma nawwir qulubana bil iman. Cahayakan hati kami dengan iman. Allahumma ahina bil Islam. Hidupkan kami dalam Islam.
wa amitna bil Islam, dan matikan kami dalam Islam. Allahumma ahina bil iman, hidupkan kami dengan iman dalam iman. Wa amitna bil iman, hidup dan matikan kami dalam iman dengan iman. Allahumma taqabbal minna, ya Allah terimalah kami. Innaka sami'ud du'a, telah Tuhan kami yang mendengar rintihan kami, yang mendengar doa-doa kami, yang mendengar bicara-bicara kami, yang mendengar munajat kami. Allahumma a'inna ala zikrika, ya Allah tolonglah kami untuk ingat kepadamu, wa syukrika, dan syukur kepadamu, wa husna ibadatika, dan elok sempurna ibadat kami kepadamu ya Allah. Allahumma ghafir lana dhunubana, ya Allah ampunkan dosa-dosa kami, wali walidina, dan dosa ibu ayah kami, kama rabbauna sighara, bagaimana mereka didik kami terkecil hingga dewasanya kami. Allahumma arhamhuma, rahmatilah mereka berdua ya Allah. Allahumma taqabbal minna, terimalah kami ya Allah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira, mohon kami pada kebaikan, wassalamata, keselamatan, wal amna, keamanan, wal maghfirata, keampunan. Innaka sami'un qaribun mujibud da'awat, agar Tuhan kami yang benar-benar mendengar, menerima rintihan kami hamba-Mu. Rabbana atina fid dunya hasanah, ya Allah ya Tuhan kami, berilah kepada kami dunia yang bahagia, membahagiakan kami. Wa bil akhirati hasanah, berikan kami di hari akhirat nanti saat yang bahagia, membahagiakan kami. Wa qina azabannar, dan jauhkan kami daripada percikan dan sambaran neraka yang bernyala-nyala, menakutkan kami, menggerunkan kami, menyusahkan kami. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, taqabbal ya karim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.